NGO Sarawak marah Rizal sewaktu live di FB page Kardok. You pakai baju hitam yang you pakai tu, saya tengok macam saya punya baju anjing. Saya Rizal. Janganlah sampai nak tutup periuk nasi dia. Yo, orang-orang guys, sahabat kecil dari sekali sahabat-sahabat channel ni guys, korang jangan lupa like, korang jangan lupa subscribe, dan yang paling penting sekali guys, korang jangan lupa komen guys. Okay guys, faham guys? Bantu guys. So guys, pada video kali ni kita nak cakap pasal apa? Yes, kita akan cakap pasal NGO Sarawak marah Rizal sewaktu live di FB page Kardok. So guys, seperti yang kita tahu, yang Rizal telah mendapat banyak kecaman daripada netizen Malaysia, terutamanya daripada kaum Iban sendiri, yang mana Rizal ni telah memburuk ataupun menghina baju tradisional kaum Iban. Dan ada di antara orang Iban ni, dia pergi buat report kepada pihak berkuasa. So guys, semalam Kardok ada buat satu live di FB page beliau, yang mana dia ambil topik pasal Rizal ni. Assalamualaikum semua, apa khabar? Bersama saya sekali lagi Kardok. So, semalam viral ataupun trending seorang influencer ataupun pasangan influencer ini dikecam kerana tidak sensitif. Kardok ni dia tak rancang langsung untuk live bersama dengan Rizal ni. Akan tetapi penonton Kardok ni yang daripada Sarawak sendiri, diorang suruh live bersama dengan Rizal untuk membuat permohonan maaf. Kostum yang dia punya ni. Kejap, ada call kejap dari Rizal. Dia saya. Dari Rizal, semoga dari Rizal. Selepas tu, Kardok ni carilah cara untuk kontak Rizal ni, dan Alhamdulillah Kardok dapat kontak Rizal. Saya send nombor, saya send link tu dekat Rizal, dekat management dia supaya dia masuk. Saya akan keluarkan mereka ni semua. Oi, jangan keluarkan saya mau cakap dengan dia Kardok. Oh, kena halau. Alright, okay. Saya kontak dia dulu Dan Rizal pun dapat live bersama Kardok. Saya Rizal. Di mana yang telah diheboh-hebohkan semalam berkenaan saya menghina pakaian tradisional Iban di Sarawak. Saya nak buat penjelasan. Sebenarnya saya dah buat permohonan maaf secara terbuka di video Instagram saya semalam, tapi saya rasa tak cukup. Jadi saya pun sendiri dah berhubung dengan Persatuan Anak Borneo di Sarawak, Anak Borneo Semenanjung di Sarawak, di mana mereka semalam pun berada di tempat kejadian, di mana saya dan Mariam ada rakaman di Astro. Selepas tu guys, ada salah seorang NGO Sarawak ni, dia pergi marah Rizal sewaktu live di every page Kardok. First of all, Bang. respect kau sebab kau berani nak tampilkan diri. Okay, but the damage has been done. Permohonan maaf you memang orang terima lah. Whatever it is, siapa-siapa pun kalau buat hal pun memang orang hina, lepas tu esok mohon maaf, memang settle problem lah. Tapi personally, tak semua orang dapat maafkan just lupa macam tu je. You kena terima yang the damage has been done. So what you lesson learn is, next time, saya tak pandai cakap panjang-panjang macam orang lain tau. You just focus on what you do without insulting others. You see, saya tak macam saya punya madik itu tadi cakap berapa ribu harga kostum tu. For me, the money is not that value. The value of that costume is cannot count with money. You see, the costume is given by the Iban Petara to our Iban community. You see, Petaranya, nama petaranya. Petara itu Tuhan. Kalau you menghina our costume, that mean you menghina our Tuhan. You see, Ana mana? Bukan Tarik nafas. Saya kalau nak marah, saya boleh lebih marah Rizal. Tapi I can people talk intellectual like you, I can talk intellectual like you too. No Alright, problem. okay. By the way, memang tengah panas lah. You see, kena terima lah. See, so next time. Saya pun tak boleh terima salah saya ni. Saya faham. Okay, tak apa. You punya salah, you dah buat dah. You dah buat, tak apa. You dah minta ampun pun tak apa. NGO yang buat report polis apa semua tu, you adab je lah. Memang pun tanggungjawab dia orang buat report polis apa semua. Then you settle dengan benda tu lah. Then untuk menghakimi you, apa you kena bayar, kena apologize, whatever it is, that is not my job. We have our own organisation. We have our own NGO. We have our own adat. How they will summon you is up to them. Kalau bagi Iban, saman ataupun hukum, dia tak kira mata duit. Satu mungkul ke, dua mungkul ke, 8 mungkul, that is not about that. Tapi kemaluan yang telah you lakukan. Sebab bagi Iban, pride is the most important thing. When you insult us, that means you pijak our pride.
You see? Pijak aku punya maruah. You see? You just imagine lah, macam you cakap lah, kalau you pun orang insult you punya culture whatever, memang you mengamuk. Betul tak? See? So, untuk ini adalah untuk pengajaran di masa hadapan, bukan untuk you saja. Untuk keseluruhan masyarakat, untuk semua kita di Malaysia, sebab kita ni hidup multiracial. Kita hidup ni bukan seorang-seorang. Di Sarawak ni Iban ada, Melayu ada, Melanau, Cina, whatever you name it, ada. Tapi kita dapat respect orang sebab kita belajar budaya orang. Kalau saya nak cari benda yang saya insult dekat orang Cina, ke dekat Melayu, ke dekat Melanau, ke dekat Bidayuh ke apa, I can cari. But I not cari that because saya cari keharmonian. Every culture we have memang ada kelemahan dia, ada kelebihan dia sendiri. So, pengajaran untuk you dan pengajaran untuk orang Melaya yang selebihnya yang mendengar ini, lepas ini, cukuplah kamu orang menghina kami orang Iban. Ini bukan sekali, ini bukan pertama kali, ini dah berkali-kali. Yang tinggal atas pokok you orang cakap tu dah bertahun-tahun saya dengar. Kalau you tak tahu my culture, you come to my country, then you see my culture, baru you faham, baru you boleh cakap. Don't talk about something that you don't know. You have to talk something that you know. Tak, kita dah dengar penjelasan dia tadi yang sebenarnya sekejap. Memang ini saya kena tu. Saya dengar penjelasan dia, saya terima dia punya maaf, but the damage has been done, can be controlled. You see, the only thing is untuk menghukum dia is not my side, it's not Imbat Lala side, it's not your side, it's not Madik Put side. That is because like Madik said, we have our organisation yang protect benda tu. Report police has been done. Kalau lawyer menyusul surat untuk you hadap je lah. Organisasi US yang mencari you, then you hadap je lah, okay? Ini bukan untuk menyusahkan you, tapi ini untuk membuat pengajaran kepada semua. Kepada semua yang mendengar ini, supaya lepas ini jangan ada lagi cakap baju Iban pelap meja. Jangan cakap lagi tali pinggang Iban itu adalah tali pinggang pengakap. Sebab saya tak pernah kacau you punya baju. You pakai baju hitam yang you pakai tu, saya tengok macam saya punya baju anjing. Janganlah macam tu. So bila dah sampai macam tu, saya terpaksa potong lah. Guys, serius aku cakap, memang sedih dan sayu gila bila aku tengok muka Rizal yang amat sedih, muka Rizal yang amat sayu, dan suara Rizal pun amat sayu. So aku tahu yang NGO tu telah menjalankan tanggungjawab dia untuk mempertahankan baju tradisional orang Iban. Tapi guys, korang pernah buat salah tak? Korang pernah buat silap tak? Lepas korang buat salah tu, korang mesti akan betulkan. Jadi wujudnya kesalahan adalah untuk mewujudkan kebenaran. Apa sahaja yang berlaku atas muka bumi ini ada hikmahnya. Kita tengok sekarang ni selepas saja video Rizal ni viral, ramai YouTuber terutamanya ML Studio buat pasal baju pakaian tradisional orang Iban. Dia menceritakan tentang apa yang tersurat, apa yang tersirat dalam pakaian baju tradisional orang Iban ni. So apa yang berlaku pasti ada hikmah. Jadi guys, maafkan sajalah Rizal ni. Rizal sewaktu merekod video tu, dia menganggap apa yang sedang dia buat itu adalah satu gurauan kepada isterinya. Sebab isterinya selalu bergurau macam tu dekat dia. So dia macam nak balas balik lah secara gurauan. Tapi jadi perkara yang lain sebab dia pergi post dekat sosial media. Kalau dia tak post, tak jadi apa-apa kot. Jadi apa-apa saja tindakan selepas ini nanti yang lebih drastik, okey, mungkin Rizal pasal terimalah. Karena apa yang saya dengar, ini yang saya perkatakan terlebih dahulu supaya Rizal tidak terkejut dan nanti. Apa yang saya dengar adalah apa-apa saja untuk pada masa sekarang, masa ini, aktiviti yang melibatkan Rizal di dalam siaran TV, Rizal pasal tarik diri. Itu yang kata mereka. Supaya baru mereka betul-betul lapang dada untuk menerima permohonan maaf seperti itu. Kalau sekadar memohon maaf bagi mereka, itu tidak berbaloi. Okey, sebelum ini pernah juga pengacara TV, saya tak perlu nak cakap lah, ada yang mengatakan sesuatu, akhir dia masa menarik diri. Bahkan siaran TV juga makan beliau berbuat seperti itu. Dan apa yang mereka desak pada saya, cakap pada saya, mereka juga mau Rizal berbuat seperti itu. Janganlah sampai nak tutup periuk nasi dia. Kita semua tahu yang Mariam sekarang ni sedang mengandung anak Rizal dan Rizal akan dapat anak pada satu hari nanti. Sekarang ni tengah PKP dan sekarang ni telah dilaksanakan lockdown. Jadi Rizal ni pun, artis-artis lain pun mana ada job sangat. So fikir-fikirkanlah, semua orang buat salah, semua orang buat silap. Kerana kesalahan wujudlah kebenaran.
Korang ingat tak, pada tahun 2020, waktu kita lockdown, waktu kita tak boleh keluar rumah, Rizal dan isterinya yang menghibur kita. Saya lapar nak mampus. Ya. Kau cuma Oh, you teach me. Lapar nak mampus. ande. Fikir-fikirkanlah. So guys, yang video ni guys, kalau korang suka tengok video ni, korang jangan lupa like, korang jangan lupa subscribe, dan yang paling penting sekali guys, korang jangan lupa komen guys. Okay guys, faham guys? Bantu guys.